갈게. 기다려봐. 15. 여보. 9. 9. Itu Pak, dari 45 dikurang 50, 50 kurang 45. Enggak. Coba apa tadi? 5 dari mana? Oh ya, yang ungu. 50, 45. 45. Oh ya, siap-siap. Sudah, Pak. Oke, okay, udah, Pak. 1.000. Itu kayak 40. 800, Pak. 400. Ya, 400, Pak. Udah, Pak. 400, Pak. Kan. 0. Nol kayak 5, nol. X5. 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 Sama aja Pak, 5 5 X Pak, sama aja. Oke,